Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ni cikgu nak buat uh, soalan daripada uh, topik uh, ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okey, uh, waalaikumussalam Razri Razri Nation. Okey. Interesting name. Dengar soalan cikgu? Ya, cikgu taip lah. Cikgu tak pasti kamu dengar atau tak dengar. Okay, nak confirm dulu kamu dengar. Okay. Jadi, uh, uh, kali ni cikgu nak jawab soalan untuk matematik. Iaitu tingkatan 4 ke, tingkatan 5 ke. Okay. Jadi, silibus tingkatan 4. Tapi, sampai tingkatan 5 pun uh, akan ada soalan ini. Okay. Jadi uh, soalan ini untuk hari ini, cikgu ambil daripada buku teks saja. Uh, daripada channel YouTube cikgu memang belum ada lagi. Okay, belum ada lagi. Uh, that's why cikgu kena buat soalan ni dulu. Okay, untuk habiskan yang dalam buku teks ni yang berada pada buku sat 175. Jika uh, kamu tidak ada soalan tu, jika kamu ni adalah uh, tingkatan 5 di grup telegram cikgu, yang bernama uh, satunya Cikgu Luqman Math Teacher ataupun uh, untuk grup matematik iaitu uh, Cikgu namakan dia sebagai matematik tingkatan 4. Okey itu grup Telegram. Ada dua kat situ, dua-dua cikgu post soalan yang yang sama. Okey, jadi cikgu bacakan. Dia kata, Encik Timothy ingin membeli X biji donat dan Y biji karipap untuk didermakan kepada pihak ber, pihak sekolah bersempena dengan sambutan hari kantin. Jumlah kedua-dua jenis kuih tersebut selebih-lebihnya 150 biji dan bilangan donat adalah sekurang-kurangnya dua kali ganda bilangan karipak. Jadi A tulis dua ketaksamaan linear selain daripada selain dari selain x lebih besar atau sama dengan kosong dan Y lebih besar daripada kosong yang mewakili syarat-syarat pembelian kuih oleh Encik Timothy Okey, jadi cikgu, pertamanya cikgu nak beritahu kamu cikgu dah buat soalan ini malam tadi pada kertas graf untuk memastikan cikgu uh, faham benda tu Okey? dan cikgu akan ber mengu uh, kalau kali pertama baca tu cikgu akan ulang dua tiga kali so uh, apa poin cikgu? Cikgu beritahu kamu bahawa soalan ni tidaklah semudah yang kamu nampak Cikgu dah buat dulu okay, Dah buat dulu, dah fikir Kadang-kadang uh, masa cikgu fikir tu panjang Jadi kalau kamu tengok sekarang ni, pendek Sekejap je kita dapat ha, Bukan macam tu sebenarnya Memang sebab kita dah bersedia Jadi uh, laju sikit lah okay, Jadi kamu boleh tanyalah uh, pada masa yang ni Cikgu cuba tengok dekat chat jika ada soalan-soalan yang kamu uh, nak bertanya Okey, jadi dia ulang balik dia kata dua, dia nak tulis dua ketak sama alinia. Jadi apakah dua ketak sama alinia itu? Jadi kita baca balik. Dia baca balik tu apa dia? Sebab apa? Bila kau baca sekali baca mula-mula tu dan kemudian uh, kamu baca bawah tu, kamu kena pulang balik untuk pastikan kamu faham apa yang atas tu. Sebab so, bila baca tu kadang-kadang kita tak dapat apa yang nak ditanyakan. Jadi sekarang ni, bila dia, kita dah baca uh, yang atas kemudian baca soalan dia insyaAllah kamu boleh faham apa perlu buat eh? Okay, jadi dia kata Encik Timothy ingin membeli X biji donat dan 2 biji karipap untuk didemakan pada pihak sekolah bersempena dengan sambutan hari kantin jadi uh, donat adalah X biji dan Y biji untuk karipap jadi jumlah kedua-dua jenis uh, kuih tersebut selebih-lebihnya Okay selebih-lebihnya tu adakah lebih besar ke lebih kecil ke uh, lebih kecil sama dengan ke lebih kurang ke lebih besar ke mana satu okey jadi kamu kena kalau kamu tak dapat tangkap yang mana satu kamu kena letak satu nombor okey dia letak 150 okey jadi pertamanya kamu kena tahulah dia kata jumlah jadi kalau jumlah tu mestilah x tambah y lah itu jumlah, jum, uh, jumlah donat dan jumlah donat dan jumlah keripap uh, adalah selebih-lebihnya jadi isunya perkataan selebih-lebihnya uh, 150. Jadi kalau kamu tak tahu tak pasti mana satu jadi kamu ambil nombor selain pada 150. Kamu ambil nombor 140. Contohnya Ambil nombor yang lebih kurang daripada 150, ambil nombor yang lebih pada 150. Tengok mana yang lebih sesuai. So, dalam kes ni, dia kata selebih-lebihnya 150. Kalau kita letak 140, okay, mana X tambah Y, uh, adakah uh, dia akan kurang daripada 140? Okay, dia memang dekat, dekat sini 150 sebenarnya kan? Tapi, 150 dekat sini. Tetapi bila kamu letakkan nombor 140, boleh tak 140? Boleh ke tidak 140? Uh, okay, jadi boleh ke tak boleh? Boleh. Sebab dia kata selebih-lebih. Bukan dia kata sekurang-kurangnya. Selebih-lebihnya. Okay. Uh, so nak letak, di mana? Kurang ke lebih? Okay, cuba, cuba dengan 160. 160 tu lebih daripada 140. Jadi perkataan selebih-lebihnya tu ialah maximum maknanya kalau 160 tak boleh diterima 140 okey okey jadi itu dia jadi di sini kita kena gunakan simbol yang ini selebih-lebihnya maksudnya kurang atau sama dengan 150 boleh 140 boleh 100 boleh tetapi tak boleh lebih daripada uh, 150 itu maksud selebih-lebihnya eh Okey, jadi kita dah dapat yang pertama untuk A ni, untuk soalan soalan nombor 3, 3A X tambah Y selebih-lebihnya iaitu kurang atau sama dengan 150. Dan kemudian apa lagi dia kata? Bilangan donat adalah sekurang-kurangnya dua kali ganda bilangan karifak. Okey, sekali lagi kita kena bina persamaan dulu baru kita kamu kena tahu dulu x dengan 2y. Okey, jadi um, kalau x sama dengan 2y itu bermaksud uh, donat donat adalah 2 kali ganda donat adalah 2 kali ganda karipap. Okey, donat lebih banyak eh. Maksudnya ni. Sebab tu uh, se uh, macam mana kita tahu letak lupa tu dekat mana? Kamu kamu kena Membuat bayangan dahulu. Bayangan macam mana? Sebab dia kata donat lah sekurang-kurangnya dua kali ganda bilang karipap. Jadi karipap sedikit ke donat yang sedikit. Okay. Jadi kalau kamu kamu baca betul-betul ni, kamu akan uh, faham bahawa uh, maknanya dia nak donat tu sentiasa lebih banyak daripada karipap. Okay. Tapi dia bukan menggunakan sama dengan lah. Okey? Jadi, lepas tu baru kita tukar. Nak tukar kurang sama dengan ke, lebih sama dengan ke, kurang saja ke, lebih saja ke. Jadi, kita baca sekali lagi. Tengok, dia kata bilangan donat lah kurang-kurangnya dua kali ganda. Mari kita tengok. Okay, Kalau kita kata donat kurang atau sama dengan dua Y, kurang itu kurang. Bukan sekurang-kurangnya. Okey? Ah jadi maksudnya sekarang ni sebenarnya ialah donat sekurang-kurangnya kalau lebih tak apa. Sekurang-kurangnya tu maknanya lebih tak apa. Lebih tak apa yang ini. Okey, yang ini kurang. Okey, jadi kita buang tanda-tanda yang ini. Okey, jadi macam mana nak nak tahu tanda tu ada sama dengan ataupun yang tak ada sama dengan? Itu kamu kena tengok ayat tu lagi dia kata kalau dia kata um Kurang daripada. Ha, kurang daripada, memang tanda ni je lah. Lebih daripada, yang ini saja. Tapi kalau sekurang-kurangnya, sebab bermaksud dua kali ganda pun okey. Ha, itu maksudnya dua kali ganda pun okey, maknanya kita akan menggunakan sama dengan. Okey? Jadi, uh, untuk simbol yang kedua, kita dah dapat uh, ketaksamaan kedua adalah sekurang-kurangnya itu bermaksud X lebih besar daripada 2Y. Okey. Dan jikalah kamu memang ada ada masalah dari segi nak membina ketaksamaan, kamu kena tengok silibus-silibus tingkatan satu yang cikgu uh, ada buat juga. Uh, di situ ada banyak um uh, thumbnail yang ada soalan eh. Jadi kamu boleh tengok soalan eh. Jadi uh, kalau untuk tingkatan satu, dia dia bertulis sebagai latih diri. Okey? Jadi latih diri 6.1 a sampai latih diri 6.0 uh, 6.3 macam tu. Okey, lepas tu ada juga mahir diri. Okey, mahir diri 6.1, 6.2 dan 6.3 di situ juga ada uh, uh, apa ni? Ada uh, uh, thumbnail. Kenapa penting thumbnail tu? Kau boleh baca soalan. Jadi di situ ada soalan di situ cikgu ada mengajar bagaimana nak membina persamaan okay, dan sama juga pada latih diri 7.1 dan ke atas selibat satu itu membina ketaksamaan dan menyelesaikan ketaksamaan algebra dalam satu pemboleh ubah. Okay, jadi sekarang ni kita dah sampai kepada uh, dalam dua pemboleh ubah. Jadi kita dapat yang pertama, yang kedua adalah X Uh, lebih besar daripada lebih besar atau sama dengan 2y. Okay. Okay, jadi itu sahaja paling, paling penting dan kemudian kita nak kenalah jawab B pula iaitu lukis dan lorik rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan linear di atas. Okay, lukis dan lorik. Jadi kita kena lukis. Kalau lukis kita tidak menggunakan tanda uh, kurang. Kita akan menggunakan, okay, jadi untuk B, kita akan kata kita akan tukar kepada sama dengan. Jadi, X tambah Y sama dengan 150. Jadi, untuk membina 150 ni, X tambah Y sama dengan kita buat table sedikit. Dan kamu pilih dua nilai Uh, dua nilai untuk X atau untuk Y dan selesaikan uh, persamaan. Okay, supaya kita boleh bina garis lurus yang menyambungkan dua titik tersebut. Apakah nilai X yang sesuai? Uh, itu kita main pilih je lah sebenarnya. Eh. Kita main pi, pi, uh, ambil saja daripada mana apa nilai yang kita nak. Dan sebabkan nilai ni agak besar jadi kamu janganlah ambil nilai X sebagai satu Nanti kamu akan dapat nilai X yang terlalu besar, yang susah sikit nak plot pada graf. Jadi kalau besar macam ni, mungkin kamu ambillah. Kadang-kadang uh, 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 juga, uh, ramai cikgu yang suggest kamu ambil nilai X sebagai kosong dan Y sebagai kosong di tempat yang berlainan. Okay? jadi Dan kamu selesaikan uh, per, uh, ket, uh, persamaan ini dengan memasukkan nilai yang ini. Jadi, uh, macam cikgu beritahu tadi pun, boleh juga kamu pilihlah nilai X sebagai kosong dan nilai X sebagai uh, contohnya 70. Okey, jadi kalau 70, uh, kita akan dapat, kita masukkan X sebagai 70. Jadi, Y 70 tambah berapa dapat 70? 80. 80. Haa, macam tu boleh juga. Okey, jadi kamu ambil, uh, kamu ikut sukalah. Asalkan kamu ada dua. Koordinat yang boleh diplot di untuk kamu sambungkan uh, persamaan Jadi seterusnya kamu uh, dalam kes ni kamu siapkan table ni Kalau X kosong gantikan X kosong Jadi kita akan dapat kosong tambah Y sama dengan 150 Jadi nilai Y 150 lah Dan kemudian sama juga terbalik Jadi ya sini pun 150 Okay jadi uh, kamu ambil koordinat mana-mana pun dia akan sama je Okay jadi sekarang ni uh, sebelum cikgu deal dengan uh, persamaan yang kedua kita bina uh, graf paper dulu. Jadi untuk mengetahui kamu untuk soalan ini disebabkan nilai X atau Y tu tak logik ada nilai-nilai yang negatif. Okay sebab ini cerita karif, jumlah curry dan jumlah donat tak mungkin kita ada negatif 10 donat macam tu. Okay? Jadi kita tak ada negatif ni lah. Okay. Jadi kita bina uh, sahaja yang bahagian positif. Jadi kamu boleh menggunakan kertas tu kertas tu boleh lorik kat sini sebagai kosong. Pasti Y dekat sini. Pasti X dekat sini. Okay. Jadi cikgu untuk cikgu ni cikgu akan ubah sikit sini sebagai kosong dan cikgu akan kata di sini sebagai okay mungkin tak cukup kot kalau cikgu nak bina seratus lima puluh. Okey, kalau 20, 40. Okey, jadi cikgu guna skala yang besar sikit lah. Iaitu skala 50. 50, 100, 150 macam tu. Okey, jadi graf tu kecil saja okay, jadi ni kan. Okey, jadi sini pun sama juga. 50, 100, 150. Okey, dan kita boleh plotkan koordinat yang kita ada. Kalau kosong 150 tu dekat sini, dekat paksi Y. Okay, sebab X, sepanjang paksi Y tu, X adalah kosong dan uh, Y adalah, ada uh, Y tu berubah-ubah. Kemudian, uh, kalau yang ini 150 kosong, okay, ya, jadi uh, kalau kamu nak masukkan koordinat ketiga, iaitu masukkan 70, 80, 70 tu susah sikit. Jadi sebab cikgu punya graf ni, 50, 60, 70, 80, 90, 100, tak boleh. Okey, jadi ni lima-lima, okey? Dia ya, kejap, lima, -lima okay? Biar, okay, jap, ha? puluh, lima puluh enam puluh, enam puluh tujuh puluh. Okey, tujuh puluh dekat sini dan lapan puluh dekat sini. Okey, jadi kalau kamu sambung pun, dia akan jadi pada satu garis lurus. Okey, jadi kita sebenarnya tak perlukan banyak-banyak koordinat. Kita perlukan dua je. Okey, dah dapat. Okey, ini kita dah, kita labelkan garisan ini sebagai uh, bukan menggunakan pitak samaan ya eh, sebab ini adalah garis menggunakan persamaan. Jadi garisan ini adalah x tambah y sama dengan 150. Seterusnya kita perlu bina uh, x x uh, sama dengan 2y jadi dalam kes ni bila kalau cikgu bedakan X sama dengan 2Y ni, cikgu sukalah jadikan X sebagai subjek, dia masukkan nilai Y sebagai, uh, cikgu pilih lah nilai Y tu berapa. Jadi, contoh dia macam ni, kalau subjek itu Y, cikgu masukkan dekat X lah. Tapi kalau macam ni, cikgu akan pilih contohnya kalau Y ni kosong. Okay, kalau Y kosong, jadi X adalah 2 darab kosong iaitu kosong. Jadi kalau y kosong, x juga kosong. Okay, dan kemudian sebabkan graf kita besar, kita janganlah ambil satu ke. Bila satu, kita dapat dua kat sini, kita nak plot tak boleh. Okay, jadi kamu tengok graf kita ni sampai 160 Okay, jadi kita ambil nilai yang besar-besar sikit. Contohnya, kalau y ini adalah 50. ah ha, kalau y 50, jadi x adalah 2 darab 50. Iaitu 100 Dapat 100 Jadi kita dah dapat koordinat kedua Tapi bacaan koordinat mesti kena ingat Bacaan dia mesti X dulu baru baca Y Jadi 100 dan 50 X 100 Y 50 Dekat sini Dan koordinat kosong-kosong dekat sini Kita dapat uh, Ketaksamaan ataupun persamaan yang kedua Okay. Hmm. Apa lagi? Okay, kita label sekarang. Ini ialah X sama dengan 2Y. Okay, jadi dia nak kita lorik. Lorik dan macam mana, kita kena ambil yang inilah. Okay, ha? Eh. cikgu tulis sekali lagi untuk ini adalah kita ada 3A ni. Terabut sikit sangat ni. Kita ada X tambah Y kurang daripada 150. Kita juga ada X lebih besar daripada 2Y. Kita juga ada X lebih besar daripada kosong. Iaitu yang dinyatakan dekat soalan A tadi kan. Dan Y lebih besar daripada kosong. Jadi kawasan mana yang kita akan lorek? Okey jadi untuk yang itu cikgu padam dulu jawab ni Okey jadi uh, untuk itu cikgu tak akan lorik dekat sini Okey jadi cikgu rasa cikgu lebih suka menggunakan teknik yang cikgu tengok dalam buku teks uh, IGCSE dia melorik kawasan yang kita tak nak bukan melorik yang nak tapi pada kertas jawapan kamu kena lorik atau menjawab ikut soalan dia bagi dia so, suruh lorikkan kawasan yang dia nak jadi cikgu akan conteng dekat sini cikgu akan sketch semula dan dapatkan kawasan dan barulah cikgu akan lorikkan di kawasan yang pada graf yang kita uh, kita buat okey jadi maksudnya cikgu akan buat gambar raya semula paksi Y, paksi X yang ini garisan uh, X tambah Y sama dengan 150 dan di sini ialah X sama dengan 2Y dan kita ada lagi X sama dengan kosong X sama dengan kosong kamu kena faham adalah berada pada paksi Y ini X sama dengan kosong Walaupun cikgu dah terang banyak kali, uh, untuk video ni cikgu terangkan sekali lagi kenapa garis saya ni nama dia X sama dengan Y sebab jika kita ada koordinat di sini, seratus lima puluh, koordinatnya adalah kosong seratus lima puluh. Jika kita ada lima puluh di sini, koordinatnya kosong lima puluh. Kita nampak bahawa koordinat X ni sentiasa kosong jadi garisan ini nama dia garisan X sama dengan kosong. Persamaan dia paksi Y dan dia juga adalah nama garisan itu X sama dengan kosong. Jadi terbaliklah dekat situ dekat sini dekat sini adalah kosong ko koordinatnya kosong-kosong di sini 150 koordinatnya adalah 150 kosong. Jadi mungkin kamu dah faham apa maksud cikgu. Di sini garisan ini, paksi X ini adalah di mana Y sama dengan kosong. Tengok Y sama dengan kosong. Sepanjang garisan ini nilai Y adalah sentiasa kosong. Okey, jadi apa yang cikgu akan buat di sini ialah cikgu akan lorik ataupun uh, cikgu akan uh, ya lorik kawasan yang cikgu tak nak iaitu di mana di sini adalah sekeping kertas yang cikgu akan potong. Yang lorik itu adalah kawasan yang cikgu akan potong. Okey, jadi di sini kita ada X tambah Y kurang daripada 150. Okey, eh? jadi kurang. Uh, jadi untuk tahu kawasan mana, biasanya cikgu akan lorik uh, atau buat satu segi empat tepat bersebelahan dengan garisan itu dan kita ada segi empat tepat tu di dua-dua belah. Okay. Jadi kamu tengok di sini yang kawasan A dengan kawasan B atau rectangle A dengan rectangle B okay? yang mana rendah yang mana tinggi yang mana letak nampak terletak di atas mana terletak di bawah jadi kalau, kalau kamu tengok sini saya percaya kamu tahu bahawa A ini lebih rendah daripada B dengan syarat kamu lukis uh, rectangle itu sama besarlah sama besar dan dia selari jadi kamu kena nampak bahawa B terletak di kawasan tinggi, A terletak di kawasan rendah. Kita nak sebab dia kata kurang, jadi kita nak kawasan yang rendah. Jadi apa cikgu akan buat? Cikgu akan low Oops. Okay, warna, warna, lain sebab cikgu tak nak nampak, nampak, serabut nanti. Okay, jadi kita buang kawasan ini. Okay, buang. Eh? Jadi, Ah, macam tu. Jadi cikgu buang tu maksudnya kalau ini sekeping kertas, cikgu potong dekat garisan ini, cikgu buang yang ini. So yang ni tak adalah. Okay. Jadi sekarang ni untuk untuk soalan uh, untuk uh, uji kaji seterusnya kita buang balik rectangle ni segi empat tepat ni supaya dia tak serabut sangat. Okey kita buang. Okey jadi uh, kalau kamu faham ini sebenarnya kamu tak perlulah nak melukis macam ni. Okey. Kita ada garisan kedua x sama dengan 2y dan kita nak x lebih besar daripada 2y kita buat sekali lagi segi empat yang selari garisan di dua-dua belah. Okay. Jadi kalau kita label A dan B, A di atas B. Okay. B di bawah. A di atas, B di bawah. Kita nak yang kawasan di atas. Lebih besar mana kita nak yang di atas. Jadi kita buanglah yang di bawah. Jadi kita buang sini. Buang. Eh? Jadi kan lagi cikgu potong dekat sini. Okay. Tak adalah kawasan tu dah. Okay. Dan um, cikgu dah buang kawasan sini. Oh ni uh, buang ni dengan warna hitam patutnya baru. Okay. Uh, right. Okay lepas tu kita buang balik rectangle ni tadi. Pastikan tak ada nanti serabut. Uh, okay kita dah buang kawasan sini. Kita dah buang kawasan sini. Kemudian kita nak X lebih besar daripada kosong. X sama dengan kosong sini. Lebih besar daripada kosong tu. Jadi kamu kena tahu di sini adalah contohnya negatif 50. Okey. Negatif dengan positif mestilah nilai positif lebih besar. Jadi bila kawasan macam ni tegak macam ni mana yang mana yang tinggi mana yang rendah tu tak boleh dinilai macam macam tadi. Okey, jadi uh, kamu kena tahulah nilai sebelah kanan tu lebih besar pada nilai sebelah kiri. Jadi yang kita nak yang sebelah kanan sebab dia kawasan lebih besar. Jadi kita ambil gunting, kita potong bahagian sini. Okay. Jadi kawasan apa yang tinggal? Okay, walaupun kita masih tak menggunakan Y lebih besar daripada kosong ni. Tapi dia dah tak relevan dah. Okay. Uh, sebab kawasan ni dah dipotong. Eh? Jadi Y lebih besar daripada kosong ni, garisan ni. Dan kita buang di bawah ni lah. Kita nak yang atas, kita tak nak yang bawah. Tapi kawasan ni kita dah buang pun tadi. Nampak tak bahawa ada satu kawasan yang tidak berlorek. Ah, ha, jadi itulah jawapannya. Jadi jawapan untuk soalan ini adalah kawasan ini yang kita perlu lorek untuk kamu hantar kepada cikgu kamu. Okay, cikgu lorekkan semula. Okay, untuk pastikan okay, kamu lorekkan sepenuhnya untuk menampakkan itulah kawasan yang kita lorek yang memuaskan yang memuaskan ketaksamaan linear yang diberikan. Okey, Alhamdulillah. Maizatun, kalau faham melukis tu, banyak markah soalan ni. Eh. Jadi, kamu kena faham tu. Uh, yang paling penting sekali adalah bagaimana nak membina ketaksamaan kena bina persamaan dulu baru boleh bina ketaksamaan okey jadi kamu kena buat latihan secukupnya kalau kelas awal ni eh okey jadi seterusnya belum habis lagi ni soalan C daripada graf tentukan bilangan maksimum karipap yang dibeli okey uh, cikgu pun dah tak ingat mana karipap mana donat eh jadi kita terbahas lagi encik Timothy ingin membeli x donut jadi baik x ni donut ha donut jadi maknanya y ni karipap karipap ha jadi untuk kita pastikan eh alright jadi sekarang ni kata bilangan maksimum karipap yang dibeli okey berapa maksimum karipap yang yang dibeli Okay. x donut uh, bilangan maksimum karipap Berapa boleh dibeli? Okey, jadi di mana kawasan tadi? Okey. Jadi uh, kita kena tahu yang memenuhi syarat-syarat kalau tengok gambar rajah tu dekat sini. Kawasan sini je. Okey? Uh, jadi boleh tak kalau kita tak beli donat, kita beli a uh, karipap saja? Ah ha, tu uh, tak sesuai lah, tak sesuai untuk bilangan maksimum. Okay, okay. Jadi maknanya uh, dia mesti memenuhi semua syarat. Jadi untuk memenuhi syarat tersebut, dia akan berada di mana? Dia ada berada di sini. Okay. Jadi karipap yang boleh dibeli beli um, adalah 50 biji. Okay. Jadi untuk C C1, bilangan maksimum karipap adalah 50 biji karipap. 50 biji. Okey, maksudnya pada masa yang sama, uh, kamu kena tahu kalau uh, kalau maksimum, uh, maksimum untuk karipap tu, dia membeli sebanyak 100 biji donat. Barulah memenuhi syarat yang lain ni. Okey, jadi X lebih besar ini kalau beli, tak beli langsung pun boleh juga tapi ni, syarat ni tak ada. Okay? Lebih besar. X tu lebih besar pada 2 kali pada Y. Okay? Jadi macam tu. Jadi uh, untuk ni dekat sini. Titik sini. Okay? Jadi kalau cita-cita minimum maksimum ni biasanya dia berada dekat dekat titik-titik uh, macam tu eh. Okay. Sekejap. Okey. Cikgu mungkin ada buat careless mistake dekat sini, dekat mana-mana sini. Jadi sebenarnya bukan kawasan ini yang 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 tu. Okey, minta maaf banyak-banyak. Apa yang uh, cikgu jadi pelik pula. Okey, kenapa cikgu lorik kat situ eh? Jadi sekali lagi x tambah y. Oh, ni ke x tambah y lebih kecil, kita nak bawah, kita buang atas. Lepas tu x lebih besar Okay. Alright, alright. Okay. Apa careless mistake yang cikgu buat? Ini. Okay. Walaupun dia kata X lebih besar, jadi sebenarnya nak mengikut peraturan melukis tadi tu, yang cikgu lukis secara um, ada rectangle tu, kamu kena jadikan Y sebagai subjek. Okay. Jadi sepatutnya cikgu kena tulis balik 2Y lebih kecil daripada X. Ah, okey, jadi kalau kamu okey, jadi nampak tak bahawa terjadi kesalahan kat situ pada cikgu kerana tak perasan bahawa ada syarat dia nak menggunakan rectangle tadi tu. Okey? Jadi di sini rupanya kalau yang ini sebenarnya yang kita nak tu ada di bawah sebenarnya. Okey, yang kita tak nak tu yang di atas. Okey, jadi cikgu dah kena padam semula macam ni ha. Okey jadi garisan tu yang ini kita dah buang. Okey ni paksi X. Okey dan kemudian ni garisan tadi. Okey lepas tu X lebih besar pada kosong kita buang sebelah kiri ni dan Y lebih besar pada kosong ni memang berguna pun. Kita nak yang atas. Okey yang ni kat Y dengan kosong kita buang bawah. Rupanya eh uh, patutlah cikgu buat malam tadi rasanya bukan kawasan ini memang bukan kawasan ini jadi cikgu kena padam balik bukan yang di sini tetapi kawasannya adalah kawasan di bawah sini Oh, okay. Kesilapan tadi tu bukan cikgu rancang. Okay. Bo boleh terjadi. Okay. Jadi, tapi sebab cikgu nampak macam pelik je dengan dia punya uh, kitab samaan tu, uh, cikgu check semula. Uh, rupanya, sinilah kawasan yang kamu penelorek dalam kertas jawapan. Okay. Tetapi untuk C1 ni, masih lagi. Kalau cerita minimum maksimum ni, biasa dia akan bercakap tentang titik-titik koordinat dekat hujung-hujung tu. Sini ke sana Eh? Jadi untuk um, sekali lagi untuk C1 daripada graf tentukan bilangan maksimum karipap yang boleh dibeli. Okey sebab tu patut tadi kenapa cikgu kata kenapa tak boleh beli 110 je. Okey rupanya syarat tu tak ada kat situ. Jadi sekarang ni maksimum karipap paling tinggi pada paksi Y tu adalah dekat sini. Jadi sini paling tingginya Ha, dekat sini. Iaitu sebab tu jawapan dia 50. Bukan 150. Okey dan C2. Untuk C2. Um, daripada graf tentukan bilangan minimum dan maksimum donat yang boleh dibeli jika Encik Timothy membeli 25 biji karipap. Dia beli 25 biji karipap. 25 biji karipap. Mana karipap? Karipap dekat sini 25 je. Jadi kamu tengoklah garisan ni 25 dekat sini sebab dia 50. Jadi kamu dari sini kamu pergi ke sampai sini. Okey, ni satu tempat uh, jadi sepanjang garisan ini ah uh, okey, adalah di mana kamu mengi, uh, memenuhi syarat. Memenuhi semua syarat, okey, Contohnya apabila kamu beli 25 biji karipap, kamu mungkin membeli 50 biji donat, mungkin 60, 70, 80, 90, 100 dan sampai ke sini. Ah ha, sampai sini je. Limit dia ada limit. okay? jadi di sampai situ daripada 50 sampai sini. Sampai sini berapa? Okay, jadi untuk jawab soalan ni memang dia tanya minimum dan maksimum. Jadi minimum tu ada dekat sini. Mula-mula dia jumpa dekat gerah kawasan yang berlorek itu ialah apabila donat uh, karipap dia beli 25 biji. Jadi donat minimum or donat yang ni minimum. Minimum donat adalah 50 biji dekat situ. Mula-mula eh. Dan tengok ke bawah. Ini dapat 50. Jadi apabila dia beli 25 biji karipap dia mungkin membeli 50 biji donat mungkin 55 60 70 80 90 100 sampai sini itu saja dia tak boleh lebih satu buluh nanti sebab tak ikut syarat yang diberikan okay, jadi di sini maks, uh, maksimumnya ke bawah sini di sini nilainya ah uh, situ tengah-tengah antara 100 dan 100 150 di okay, tengah-tengah ialah 125 jadi maksimum donat ialah 125 biji. Okey. Uh, jadi uh, okey jadi itu saja untuk soalan yang ini. Okey jika ada apa-apa uh, nak tanya dalam masa 2 minit kamu boleh type dan cuba, cuba jawab. Okay. Jadi uh, sebelum cikgu uh, putuskan sebab cikgu nak buat uh, walaupun cikgu ada nak jawab dua soalan tapi cikgu akan putuskan dulu untuk pastikan uh, video ni tak terlalu panjang untuk kamu tengok. Okey? Di lain kali. Okey? Jadi untuk kali ni uh, Assalamualaikum. Nanti dalam setengah jam lagi cikgu sambung lagi. Assalamualaikum.